Udah dah. Aduh. Eh. Lah kak Fida harap suka sini. Dua kali saja tak boleh tidur otaknya. Conta minha. Ele tá ligado com uma lâmpada. Isso é frio. Nak tak pal. Kau mana tu? Kau mahu nak tengok telur ni anda? Tapi sih kau ini. Kau kelang ni telur ni. Ui. Teh. Kita kelang ni telur ni. Tapi sih ni.